Kita masuk kepada subtopik seterusnya under chapter 9 kita ada 9.2 human reproductive system. So untuk human reproductive system ni kita divide kepada dua lah. Uh, berdasarkan gender pertama kita akan tengok pada male reproductive system and then kita akan tengok pada female reproductive system and then untuk learning outcome bawah 9.2 ni actually banyak uh, cuma dalam video ni saya tunjuk ada empat saja dulu A B C D dan empat learning outcome ni semua berkaitan dengan male okay dan learning outcome seterusnya E F dan so on hanya uh, itu berkaitan dengan female uh, so basically female lebih banyak lah kita akan ajar compare itu male punya reproductive system. Okey, jom kita tengok dulu apa learning outcome uh, under 9.2 berkaitan dengan male reproductive system. So, at the end of the lesson, you should be able to the first one overview male reproductive organ which is testis. Okey, kalau singular uh, satu kita panggil testis lah, tapi kalau dua kita panggil testes. Uh, so kita akan tengok struktur reproductive organ of male dan juga beberapa struktur lain yang ada kaitan juga dengan reproductive organ. Uh, cumanya kita just uh, cakap uh, briefly lah. Tapi yang berkaitan dengan testis ni uh, disebabkan dia adalah organ yang akan produce sperm. Uh, so kita akan discuss lebih pasal testis. And then, uh, kita akan overview juga structure of spermatozoa. Spermatozoa ni, uh, dia adalah plural. Singular dia adalah spermatozoon. Uh, kalau tak boleh tangkap lagi apa benda ni, sebenarnya dia adalah sperm. Uh, so, common name yang kita selalu panggil adalah sperm. Jaranglah kita guna perkataan spermatozoa atau spermatozoon uh, dalam bahasa percakapan seharian lah. Okay? And then untuk learning outcome B explain the structure of spermatozoa uh, so kita akan tengoklah dekat sperm ada apa mungkin kamu dah belajar ni semasa secondary school uh, which is kita recap balik ada head ada neck ada middle piece dan juga ada tail uh, which is tail dia tu kita panggil flagella dan kita akan tengoklah function setiap parts of the spermatozoa and then untuk learning outcome C explain the role of hormones in spermatogenesis Uh, so kita akan tengok beberapa hormon yang ada kaitan dengan proses spermatogenesis, which is proses ni dia berlaku kepada lelaki male uh, dan dia berlaku actually waktu uh, lelaki tersebut hit puberty okey And then antara beberapa hormon yang kita kena belajar yang terlibat ataupun mempengaruhi proses spermatogenesis, proses untuk buat sperm. Uh, so pertama gonadotropin releasing hormone atau dia punya short form GNRH. And then kita ada luteinizing hormone, short form dia LH. And then follicle stimulating hormone, FSH dan testosterone. And then for your information, kamu jangan terkejut lah eh. Actually untuk hormon A, e, B dengan C ni dia ada juga pada female. Dia ada kaitan dengan female reproductive cycle. Okay. Nanti kita akan tengok jugalah. So, jangan uh, terperanjat kalau jumpa ni pada female part nanti. And then the last one explain the stages of spermatogenesis and its hormonal control. Uh, so, kita akan tengok proses spermatogenesis ni uh, one by one lah. Okay. Kita kena tengok dia melibatkan cell division apa dan juga apa hormon yang berkaitan dengan proses ni lah okay. So untuk video kali ni kita akan fokus kepada uh, overview male reproductive organ sahaja okay. Uh, and then for the next line outcome for the next video Okay jom kita tengok structure dekat next slide Okay, so ni dia tunjuk male reproductive organ. So ini bahagian belakang dan ini bahagian depan mil lah. Okay, kita tengok dulu structure pertama, which is male reproductive organ yang penting yang kita akan belajar lebih, which is testis. Testis ni refer pada singular lah, and then disebabkan mil dia ada dua testis, so untuk plural kita panggil testes. Okay, ha, tapi saya guna perkataan testis je lah. Eh. Okay, testis ni adalah organ yang di mana sperm dihasilkan di sini. Okay, and then untuk testis ni, this testis is protected by outer layer yang kita panggil sebagai scrotum ataupun scrotal sac. So actually dia adalah uh, lapisan luar, actually kulit luar lah yang protect uh, testis. Okay, and then uh, disebabkan kita kata tadi testis ni tempat di mana sperm Uh, dihasilkan uh, so bila sperm tu dah mature actually dia akan bergerak okay, pergi dekat satu lagi structure yang kita panggil sebagai epididymis so apa-apa mature sperm kita akan store dekat sini lah okay. and then by the time sperm tu dikeluarkan uh, so sperm tu dia akan lalu pathway which is pertama vas deferens lupa saya nak bagi tahu vas deferens ni adalah duct okey uh, maksudnya saluran bukan dak itik tu eh duct duct lah okey uh, so saluran and then bila sperm tu lalu sini uh, so saluran tu akan bergabung dengan saluran daripada seminal vesicle uh, so dekat sini actually seminal vesicle ni dia uh, ad adalah gland uh, ataupun structure yang produce 60% of male semen okey Uh, so, semen lah, I would say macam air mani lah, okay. Uh, so, daripada situ, dia akan bergabung dengan sperm yang daripada vas deferens ni. And then, dia the lalu-laluan ni, which is bila dia lalu-laluan ni, dia akan lalu lagi satu structure ni, kita nama sebagai uh, prostate ataupun prostate gland. Uh, so, prostate gland ni pun actually dia akan memberi juga uh, percentage of semen juga kepada... Keseluruhan simen yang male, keluarkanlah. And then, bila dah sampai kawasan ni, dia akan lalu lagi satu gland, which is kita panggil sebagai corpus gland ataupun bulboratrial gland. So, yang ini pun membantu juga dari segi uh, percentage of semen yang uh, dihasilkan oleh male uh, actually dia ada function lain nanti kita akan tengok pada next slide and then keseluruhan semen tersebut fluid tersebut yang bercampur dengan sperm dia akan keluar melalui urethra and then keluar melalui penis uh, so bila kita kata semen ataupun air mani tersebut keluar kita akan guna perkataan ejaculate Terpancut okay, uh, terpancutlah ejakulat. Uh, so, dia ejakulat lah. Uh, so, for your information, actually sperm tu dia tak keluar begitu sahaja. Dia mesti ada uh, cecair lain, liquid lain yang membantu dia keluar sekali lah. Okay, dia bukan keluar begitu sahajalah. And then, kalau kamu perasan, uh, dekat bahagian atas ni, uh, depan daripada seminal vesicle ni, kita ada satu bladder kalau kamu perasan eh. Bladder ni maksudnya pundi lah. So sebenarnya ni adalah pundi kencing. Okay? Urinary bladder. So kalau kamu perasan dia punya duct, saluran dia. Actually dia akan bertemu di sini. Dan dia akan lalu-laluan yang sama macam uh, semen tadi ejaculated. Uh, so means that actually saluran untuk ejaculation of semen dan juga... Uh, saluran untuk urine actually sama dia menggunakan saluran yang samalah ah uh, tapi cuma kalau urine keluar ah uh, tidaklah uh, semen tu keluar sekali uh, so dia pada waktu yang berbezalah okay tidak sama Uh, untuk yang atas ni kalau kita tengok pundi kencing ni dia connected dengan bahagian atas ada lagi satu structure yang kita panggil sebagai ureter yang ni dia bersambung dengan kamu punya kidney lah okey uh, buah pinggang lah. itu kita akan belajar second semester lah okey untuk male ni uh, macam mana kita nak tahu bila start male to produce sperm uh, maksudnya bila male to start spermatogenesis uh, well actually by the time that boy hit puberty okey capai usia akil balik Barulah proses spermatogenesis tersebut So apa je ciri-ciri Yang kita nak tahu uh, Male tu dia dah hit puberty ataupun belum uh, Pertama Kalau Yang mendengar ni adalah male uh, So boleh check sendirilah kamu punya uh, Size testis dan juga penis uh, So dia akan membesarlah Okay larger And then uh, akan ada uh, Pertumbuhan Growth of Hair, okay, so kita panggil kalau hair tumbuh dekat kawasan ni pubic hair, and then akan ada juga hair yang akan tumbuh dekat kamu punya amput, uh, ketiak, and then akan ada facial hair bulu yang akan tumbuh dekat muka lah, uh, which is obviously menunjukkan kamu lelaki lah. Maksud saya uh, yang terlalu jelas, okay, which is dekat atas bibir okay, kita panggil sebagai mouse edge ataupun misai and then dekat dagu kamu which is kita panggil sebagai uh, janggut and then dekat tepi pipi lah which is kita panggil sebagai beard uh, jambang okay. and then akan ada juga uh, hair yang tumbuh dekat uh, bahagian depan your chest ataupun dekat bahagian belakang badan lah And then apa lagi ciri lain yang menunjukkan lelaki tersebut telah hit puberty Antara contoh lainnya akan ada Adam's apple. Uh, maksudnya akan ada halkum dekat leher. Okay. And then suara dia jadi deepen. Jadi lebih mendalam lah. Okay. Dia punya muscle mass dia bertambah. Uh, so boleh nampak lah lelaki badan dia akan jadi lebih besar dan berotot. And then dia punya bone mass pun bertambah. And then apa lagi? Paling senang nak tengok uh, Dari segi ketinggian lah okay. uh, Bila lelaki dia hip berbeti Kita memang nampak dia cepat sangat tinggi lah Compact tu female uh, So luaran yang kamu boleh nampak Dari segi suara dan juga mungkin Dari segi ketinggian lah okay. Untuk gambar ni ada lagi satu structure Yang mungkin sebagai extra information je Yang tidak terlibat dengan male reproductive system Which is uh, yang ni lah okay. uh, So yang ni adalah Anus uh, tempat dimana Penyakit uh, Puk ataupun finish akan keluar daripada situlah okay? so buang air besar daripada sini Okay, i think that's all untuk structure yang ni so jom kita tengoklah apa function untuk structure yang telah kita sebut tadi so ni structure yang dari bahagian depan front view lah tadi daripada side view okey so kita pergi dulu kepada yang penting test test lah okay? keseluruhan structure yang kita sebut tadi tu dia berada dekat kawasan ni lah eh. Okay, so kita pergi dulu untuk testis dia dilindungi, okay, protected by layer yang kita panggil sebagai scrotum atau scrotal sac. so dia kata kat sini scrotum adalah a sac that protect the testis, okay, kantung luaran yang akan protect the testis. so dia adalah kulit luar tu lah, okay. And then uh, after that kita buka scrotum ni. So kita akan nampak structure macam ni. And then yang kamu nampak highly coiled ni, uh, so nama dia adalah seminiferous tubule. Uh, so actually the exact place di mana sperm dihasilkan adalah dekat seminiferous tubule. Uh, so kalau tengok kat sini pun saya tulis site of sperm production. Uh, tapi kalau soalan tanya organ Uh, which is kita akan jawab testis lah, okay. Uh, tapi kalau exact location where the sperm is produced actually dekat seminiferous tubule, okay. And then uh, sperm tu hanya akan dihasilkan bila male hit puberty, okay. And then apa lagi yang berlaku? So, bila sperm tu dah dihasilkan And then sperm tu dah ada echo So, apa yang berlaku Dia akan pergi dekat kawasan sini And then dia akan disimpan dekat sini So, tempat di mana mature sperm start Kita panggil sebagai epididymis Okay And then by the time sperm tu dikeluarkan Dia akan lalu satu duct ni Which is saluran ni Which is saluran ni dia akan bersambung dengan Uh, seminal vesicle. Uh, so kalau kamu perasan ni seminal vesicle uh, and then seminal vesicle ni menyumbang lah kepada 60% of semen. Okay, air mani lelaki lah. Uh, so dia membentuk ejakulatory duct. Okay, uh, saluran untuk memancutkan air mani lah. Ejakulit ni maksudnya pancutan. Okay. And then keluar melalui urethra and then keluar melalui penis lah kita tengok vas deferens sebab tadi kita kata mature sperm dia akan keluar melalui vas deferens so vas deferens ini dikata adalah dua dak, dua saluran eh and then dia kata setiap saluran tersebut akan join saluran daripada seminal vesicle untuk membentuk ejaculatory duct Uh, so dia dua saluran ni dia akan bersambung dengan saluran daripada seminal vesicle membentuk ejaculatory duct okay? saluran untuk pancutan air manilah okay? and then kita tengok lagi uh, seminal vesicle lah sebab kita dah sebut tadi banyak kali dia kata seminal vesicle ni adalah a pair of glands that contribute to 60% of semen So, daripada 100% air mani tu, 60% datang daripada seminal vesicle. Uh, another 40% tu, dia datang daripada bulboratrial gland and then prostate gland lah. Okay. Uh, so, kita tengok lagi apa yang ada pada seminal vesicle ni. Uh, so, dia ada fluid that contain mucus, fructose, enzyme dan juga prostaglandin. Okay. Uh, so, prostaglandin ni sejenis hormon lah. And then once again, prostaglandin ni dia boleh jumpa pada male dan juga female pun ada prostaglandin. Cuma dia akan bagi uh, efek yang berbezalah. So, kita tengok apa penting prostaglandin yang ada uh, pada semen ni which is yang dihasilkan oleh seminal vesicle. Dia kata prostaglandin ni hormon yang akan stimulate contraction of uterus. Uh, so... Uh, for your information, okay, uh, so kena belajar lah. Uh, so, penis ni, dia akan masuk dalam vagina, okay. Uh, so, bila dia masuk dalam vagina and then bila sperm tu ataupun semen tu is ejaculated, so dia akan masuk ke dalam vagina and then uh, air mani tersebut dia akan pergi lebih atas which is kawasan uterus, okay. Uh, uterus ni kawasan atas lah daripada vagina. Dia vagina dulu and then ada opening kat situ kita panggil sebagai cervix ataupun bahasa kampungnya atau bahasa masyarakat yang kita selalu guna adalah pangkal rahim and then baru jumpa uterus which is rahim lah bahasa Melayunya, okay. Uh, so prostaglandin ni uh, yang ada dalam semen ni dia stimulate contraction of uterus. Uh, so bila dia stimulate Contraction of uterus yang ada pada female. So, dia membantu sebenarnya semen tu untuk naik ke atas lah. Sebab kita tahu semen air mani tersebut dia ada sperm. Okay. So, dia akan membantu tolak semen tu ke atas. Okay. Okey cukup tak perlu tahu details lah actually ni pun dah details lah okey ni sebenarnya tak ada dalam syllabus pun tapi kita sebut jugaklah sebab structure ni ada disebut dalam syllabus okey yang ni sebagai uh, extra information and then kita tengok pula lepas seminal vesicle prostate gland function prostate gland ni untuk male reproductive system adalah dia akan secrete fluid yang akan bagi nourishment kepada sperm dan juga dia akan protect the sperm. So prostate gland ni dia membantu juga uh, in terms of percentage of semen lah. So kalau 60% of total 100 semen tu daripada seminal vesicle, yang lainnya datang daripada prostate gland dan juga bulboratrial gland. And then kita tengok gland yang di bawah ni uh, which is bulboratrial gland. Uh, so dia kata gland ni function dia untuk secrete clear mucus Uh, secret ni maksudnya rembesan lah eh. Secret clear mucus uh, to neutralize any acidic urine in the urethra. Okay disebabkan kita belajar tadi uh, tempat di mana air mani dikeluarkan dan juga tempat di mana air kencing dikeluarkan dia adalah laluan yang sama. Uh, so possible je lah ada air kencing lagi dekat kawasan uh, urethra ni uh, so function bulborator gland dia akan secrete clear mucus untuk neutralize any acidic urine dalam urethra uh, so itu function dia lah uh, so kalau kamu nampak pun ni urinary bladder eh yang warna merah ni uh, so yang atas ni ureter yang akan bersambung dengan kidney lah dia akan lalu laluan yang sama uh, sama macam laluan untuk semen Okay. Okey cukup untuk general structure. Uh, disebabkan dalam syllabus kita nak fokus pada testis sahaja. Uh, so, jom kita fokus lebih pada uh, reproductive organ dekat male lah which is testis. Uh, so, jom kita pergi next slide. So, untuk male reproductive organ kita panggil sebagai testis atau pluralnya adalah testis. Uh, so, kalau ini kita buat cross section dekat male testis ataupun scrotum. Uh, so, ni bahagian dalam dia lah yang kita nampak. And then kita ada salur darah dekat sini, okay. Blood capillary. And then kita akan nampak yang warna putih ni lah. Uh, yang ni sebenarnya adalah testis, okay. Uh, so yang luaran yang warna coklat ni, ini adalah uh, kulit luar, okay. Lapisan luar yang melindungi testis lah. Uh, so dekat dalam testis ni, actually ada banyak tubules, okay. Uh, bentuk yang macam silinder ni lah. Saluran yang silinder ni kita panggil sebagai tubule. Uh, so, dia highly coiled. Kalau kamu nampak, dia macam gegelung lah coiling. Okay? So, nama structure ni kita panggil sebagai seminiferous tubule. Uh, so, yang ni yang uncoil. Maksudnya, kita boleh nampak individual tubule. Uh, tapi kalau yang ni kita tak nampak individual. Kita nampak dia bergelung-gelung je. Itu kita panggil coiling lah. Coil seminiferous tubule. Okay. Uh, so, dekat seminiferous tubule ni lah. Actually, the exact location where the sperm is produced. Okey, tapi kalau organ keseluruhannya adalah testis. So, yang ni sahaja eh, testis. Okey, and then, bila kita buat cross-section dekat semi-niferous tubule, which is the exact location where sperm is produced, kita akan nampak structure macam ni. So, kamu bayangkan bulatan ni, inilah dia. Satu bulatan tu. Yang ni pula... Uh, tubul tubule yang lain. Okay, satu lagi tubule yang lain. So, kita fokus pada satu seminiferous tubule. Uh, so, kita akan nampak structure dekat sebelah lah. Uh, so, ni gambar yang kita ambil under light microscope. Okay. Uh, so, kita nampak ada flagella dekat tengah-tengah ni. Kalau kita boleh zoom. Okay. Uh, so, kita nampak sel tu, dia daripada sini and then towards to the center. Uh, so, center ni kita panggil sebagai lumen. Uh, so, ni seminiferous tubule. Satu tube eh. Okay, satu saja. And then, tengah-tengah dia ada space yang kita panggil sebagai lumen. Uh, so, dekat sinilah sperm yang telah ada echo, yang ada flagella akan berkumpul lah. Okay, and then dia akan migrated pergi kepada epididymis. Uh, which is epididymis kita kata dekat sini lah, okay. Uh, so, bila sperm tu sudah dihasilkan dan sudah ada ekor, so daripada seminiferous tubule dah akan pergi kawasan tengah ni, uh, which is kita tak belajar lah apa benda, and then dia akan masuk dekat kawasan sini lah, which is kita panggil sebagai epididymis, uh, which is function dia adalah storage for mature sperm. Uh, so, mature sperm disimpan di sini, sebelum dia dikeluarkan melalui vas deferens, okay. Okay. Uh, so, harapnya boleh faham eh. And then, actually dekat uh, adjacent ataupun next to the seminiferous tubule, kamu akan perasan ada sel yang kita panggil sebagai interstitial cell. Ataupun nama dia yang lebih tepat lagi adalah lady cell. Uh, lady cell ni kamu akan belajar juga dalam kita punya syllabus lah. Nanti kita tengok apa function dia during spermatogenesis. Okay. And then ada lagi sel yang ada dalam ni yang kita akan belajar nantilah saya sebutkan mungkin terlalu banyak terms mungkin kamu pun dah tak ingat okay? and then after sperm tu dia dah disimpan dekat kat sini and then dia akan dikeluarkan melalui vas deferens actually kalau kamu tengok dekat gambar ni bila kita zoom vas deferens ni yang warna uh, brown saja eh actually dia ada lagi lapisan luar yang cover the vas deferens which is kita panggil sebagai spermatic cord ah tapi tak perlu yang itu uh, not in our syllabus okey okey jom kita pergi pada next slide so kita tengok poin pertama testes are male gonad that produce sperm ah, maksudnya structure yang akan produce sperm kedudukan testis ni actually dalam scrotum lah which is yang kita kata lapisan luar tadi yang uh, protect the testes Uh, dan dia berada di luar badan, outside abdominal cavity. Okay? So, di luar badan lelaki lah. Uh, kalau kita compare dengan uh, female punya reproductive organ, female punya reproductive organ di dalam badan, okay? bukan di luar badan lah. Which is, dia punya temperature adalah 2 degree lower than body temperature. So, kalau normally body temperature adalah 37 degree Celsius, Uh, so kemungkinan dia adalah 35 degree Celsius. Okey, kenapa dia di luar dan kenapa dia punya temperature mesti lebih rendah daripada body temperature? Ia terlalu banyak teori dan juga terlalu banyak hipotesis ataupun terlalu banyak perbahasan lah kenapa dia di luar. Itu kalau kamu nak baca, yes, you may find on your own lah. Okay, yang tu kita tak perlu terangkan dalam syllabus kita. And then, dia ada seminiferous tubule. Uh, which is side of sperm production, long and highly coiled. Uh, so, dia panjang dan juga sangat coiling. Okay? Uh, berapa meter and so on tu, yang itu pun extra information boleh cari sendiri. And then after that, kita ada epididymis, tempat di mana mature sperm are stored. Uh, so, bila sperm dah dibuat di sini, seminiferous tubule and then dia akan bergerak pergi kepada epididymis. And then dia kata cells that are located between the seminiferous tubule are called lady cell ataupun interstitial cell yang saya cakap in the previous slide which is function dia adalah untuk produce testosterone. Okay, uh, so kita patah balik kepada gambar yang atas tadi. Uh, so, nampak tak interstitial cell? Uh, so, dia adalah cell di antara seminiferous tubule. So, ni satu seminiferous tubule, satu seminiferous tubule, ni another seminiferous tubule dan banyak lagi tubule yang lain. So di antara tubule-tubule tersebut akan ada sel uh, di sebelah dia which is kita panggil sebagai lady cell. Uh, which is function dia adalah untuk produce testosterone. Which is kita tahu testosterone ni dia adalah uh, hormon yang sangat penting untuk spermatogenesis. Proses untuk produce sperm. Nanti kita tengoklah eh apa function uh, detail untuk lady cell. Okay. Uh, so, nampak eh. Uh, so, dekat sini kita tak tunjuk lah uh, lady cell tu sebab dia di dalam ni. Okay. And then kita tengok next slide. Next slide dah tunjuk sebenarnya. Sorry. Uh, so, kita ada lady cell dekat sini. So, nampak eh. Uh, so, lady cell ni kedudukan dia adjacent to the seminiferous tubule. Adjacent ni maksudnya next to. Di sebelah seminiferous tubule lah. Uh, so, dia membantu dalam proses spermatogenesis menghasilkan sperm uh, which is dia uh, produce testosterone. Uh, so kalau kamu perasan uh, sperm yang ada ekor semua akan berkumpul dekat bahagian lumen of seminiferous tubule and then baru dia bergerak pergi pada epididymis. Okay. Actually kalau kita boleh fikir logik lah eh, mana sperm tu datang, dia sebenarnya datang daripada uh, basal membrane ni. Okay. So daripada atas ni, bahagian atas ni dia ke bawah, dia bertukar menjadi sperm. So stages of spermatogenesis di mana sperm kita develop daripada satu sel kepada satu sel yang lain baru jadi sperm Dia bermula daripada membrane sini, and then barulah kita akan dapat sperm. Yang ha, itu yang kita akan belajar detail dalam proses spermatogenesis. Okay? Ada lagi satu sel uh, di dalam seminiferous tubule yang membantu proses spermatogenesis kita panggil sebagai sertoli sel. Yang ni kita akan tengok in the next video. Okay, I think that's all untuk reproductive organ in male.